saya tengok dulu. Saya tak tak saya saya tak sure lagi. Saya kata, "Eh, betul ke tak ni kan?" Lepas tu tengok harga jugalah Tengok kan. harga. Ha, tengok harga dia mampu ke tak. Lepas tu Faham. tengok. Saya tengok, saya tengok live, Ya. saya tengok ada orang share. Lepas di situ saya tak terus buat, saya tak terus beli. Saya saya tengok dulu apa feedback-feedback. Lepas tu pasal yang POC, apa yang pasal Because. PCOS tu, yang pasal ikan keli tu apa Ikan yang keli tak boleh makan. itu saya detox lah sebelum saya beli benda tu. Ambil masa jugalah, berapa bulan jugalah. Lepas tu baru saya cakap dengan suami, nak kena try ni. Saya kata, jadi kita pun nak nak usaha kan. Saya try. Tu saya mulakan dengan box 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 ni lah, yang box yang kecil, yang yang kotak kecil. Tu. Oh, yang dulu kan versi box, sekarang versi jar. Tapi yang berapa seci tu, doktor? Oh, yang 7 seci, yang ni ke? Yang macam yang ni. Ni saya beli dua sekali rasanya. Tapi spesial lain, spesial lain. Kalau dua box masa tu untuk 2 minggu penggunaan juga. Tapi saya tak nak bagi harapan tinggi, saya guna je lah. Saya guna lepas tu tengok macam dia naik jerawat kan. Dia naik jerawat. Tapi kata jerawat tu tak apalah, tindakan, tindak balas lah kan. Tapi saya still juga buat detox tu yang, tapi saya tak ambil protesi. Saya memang buat yang kayu manis dengan lemon tu. Limau-limau kasturi tu. Lepas tu dah habis yang buat ni, saya beli yang jar. Saya try satu jar dulu. Okay. Satu jar. Lepas tu saya buat label, usaha lagi usaha. So sempat berapa jar agak-agak semua total? Tiga jar bersamaan 21 sehe. Satu bulan setengah jugalah. Suami minum tak? Saya ada suruh suami test lah. Tapi dia pun macam tak apalah, saya je lah. Dia test macam tu je lah. Okay. Alright, mesti ramai nak tahu macam apa dia petua kulit kayu manis dengan limau kasturi tu kan. Puan Zara boleh share sikit tak apa benda betul yang Puan Zara buat lepas dengar daripada apa yang saya pernah share sebelum ni? Okay, kalau yang cara-cara minum. Tapi saya guna 3 biji, okay. Masukkan dalam air tapi tanpa gula. Saya minum lah, saya minum pagi dengan malam. Okay. Lepas tu manis. Yang untuk kayu manis tu saya guna kadang-kadang bila saya rasa ambil makanan yang tersalah ambil tu, saya ambil yang kayu manis tu. Tapi memang saya rasa tu pun detox tu pun macam berkesan untuk saya. Betul. Itu salah satu keadaan natural lah sebenarnya. Untuk reverse balik. Lepas tu sambil tu saya jaga makan juga, buang yang apa, fast food semua tu. Untuk ya, kita nak ada no kan, mesti kita macam usaha kan. Itulah macam itulah. Apa perubahan masa mula-mula first week, perubahan lah yang Puan Zara rasa masa lepas minum Everty kan? Sebab kan mula-mula dah try detox dulu, natural yang macam kita ajar. Lepas tu Puan Zara try yang susu Everty. Tapi first rasa-rasa ingat tak macam mana perasaan, rasa kat badan ke, perubahan pada badan? Yang mula tu kita rasa okey, macam tak ada naik apa kan. Yang lepas tu lepas beberapa kotak dah masuk, berapa secek tu dia naik jerawat. Tapi dah risaulah. Saya kata tak boleh ni macam, aduh, tapi saya kata tak apalah, jerawat pun jerawat lah kan. Lepas tu slow-slow dia hilang jerawat tu. Okay. Lepas berapa sampai saya sahkan pregnant tu, jerawat tu dah berkurang. Tapi macam mana boleh terpregnant tu? Sebelum ni macam mana? Kitar head saya semua normal. Tapi tak tahulah sebab maybe nak telur tu macam kita tak tahu macam jumpa penghasilan. Tanda subur tu mula tak jumpa. Lepas tu jumpa. Saya macam dah sure tau. Sure kata, tahu-tahu memang saya cek double line. Tapi guna sebelum tu guna apa yang cek telur tu? OPK. OPK. Memang naik. Tapi tu yang terai juga, tahu-tahu. Pregnant. Maksudnya Puan Zara punya kita hit memang teratur. Memang setiap bulan memang. Walaupun lepas operasi hari tu. Tu gambar kata kalau sis macam pregnant kalau sis sebab dia punya bulanan tu macam period tu tak teratur sikit kan. Tapi saya memang normal sampai doktor kata pelik lah macam normal tapi boleh kena macam ni kan. Maknanya awak punya sis tu memang ada something wrong dengan pemakanan lah sebelum ni kan. Ada trigger untuk besarkan sis tu. Okay.